baru nilah. Untuk apa bagaimana Sabah Datuk Seri melihat perkara ini, adakah gunakan kaedah yang baik? Itu bimbingan dia dengan Petronas ya. Kita sudah pun impose daripada sudut apa nama sales tax dan kita understanding dengan Petronas dan juga pihak syarikat-syarikat minyak yang ada. Mereka telah maklum ya. Setiap hari saya ada mesyuarat tentang perkara ini sebenarnya pagi tadi yang tidak sempat. Jadi setiap saya ada mesyuarat dan kita akan melakukan sehingga mereka telah maklum tentang perkara ini. Ya. Sudah start collect. Nah, kemudian post last Is there any discussion coming up with Petronas? Well, I've been in touch with some of the oil companies, Shells, all the chairman, all those oil companies that involved, which is due to Sabah. You should be there. Yeah. Whatever it is, we follow the rules and the regulation. Yeah. But we are working closely with them on the sales tax. Right. Belum sudah putih lah ada tu sebab cukai. Ini dah, but we haven't done because kita pada peringkat awal ada perbincangan saya pada waktu ini dengan Tun Mahathir pada waktu itu Tun beritahu supaya dah convert the 20% untuk shareholding ya, kepada Petronas. Tun beritahu saya beritahu Tun kita dah agree 20% nak convert. No, you don't have to pay single cent, but that 20% of shares that yang kita dah janji sebelum dengan saya must be taken to convert into shares dengan Petronas dan sebagainya. Tapi Presiden Petronas kan si Zufa. So, but we pursue that. But meanwhile, sales tax itu kita teruskan. Sudah start okay. Ya, kita dah maklumkan kepada mereka. So, semua, most of the company registered, they have already done their part. But kita tidak menipu, pasal mereka maklumkan, mereka berhadapan dengan berbagai masalah. Kita tidak menipu. Ini tetap.